Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara Terengganu versus Brunei di PMM Yang mana boleh dikatakan game ni Brunei ada beberapa peluang yang mereka boleh manfaatkan dari kesilapan pasukan Terengganu Contohnya percubaan jadi Jordan Murray dan juga percubaan keemasan dari Miguel Oliveira tetapi disebabkan kecemerlangan dari Rahadi Azli berjaya untuk menafikan percubaan tersebut dan Brunei kali ini sekali lagi mencatatkan kekalahan 1-0 kepada pasukan Terengganu dan Terengganu mencatatkan kemenangan kedua selepas kemenangan menentang PDRM tempoh hari lah so nampaknya Terengganu masih lagi dalam rekod yang bagus di bawah uh, caretaker yang mengambil alih selepas coach Bad dikeluarkan dan mungkin kita akan lihat Terengganu dengan coach yang barulah lepas ni. Cumanya persoalannya adakah coach yang baru mampu untuk membawa tim Terengganu jadi lebih baik? dengan player yang sedia ada. Sebab apa? Sebab player-player ni dah dibawa masuk sebelum coach baru dibawa masuk. Itu yang akan menjadi persoalan. Baik, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Terengganu lah. Apakah perkara positif yang kita boleh highlightkan untuk pasukan Terengganu? Untuk perkara positif Uh, pasukan Terengganu saya sebenarnya nak highlightkan ataupun saya nak jelaskan tentang peranan dari Azam Azmi dan juga dari Alif Zakaria yang mana kedua-dua fullback pasukan Terengganu ni sebenarnya sangat-sangat bagus in term of attacking dan juga offensive gameplay lah sewaktu menyerang yang mana kalau kita lihat untuk game ni Azam Azmi macam biasa dia meneruskan konsistensi bermain di bahagian kanan untuk bermain dengan buidak dan juga Uh, orang kata apa uh, overlap yang sangat bagus untuk membantu ataupun dari segi attacking support lah so dia banyak membuat satu larian larian ke depan dia buat attacking support yang bagus overlap yang baik di bahagian kanan dan more to direct dan dalam masa yang sama dia boleh create uh, assist ataupun dia boleh create uh, space serta dia boleh create chances kepada pemain-pemain uh, di bahagian hadapan so dia boleh set up lah dengan cut back dan sebagainya ada satu setup yang menarik yang dia buat larian ke bahagian hadapan yang mana satu Uh, adalah uh, dia pas kepada Hakimi yang mana di second half Hakimi dibawa masuk tapi sayang percubaan Hakimi berjaya di save oleh goalkeeper Brunei di PM iaitu Haimi untuk menafikan uh, percubaan dari Hakimi lah tetapi yang menarik tentang Azam ni iaitu waktu gol pertama yang mana waktu tu Engku Nur Syakir dengan Azam berada di bahagian kanan lah. Terutamanya di kawasan half space. Bagaimana Engku Syakir dia bawa masuk bola ke dalam. Yang mana dia nak buat satu percubaan. Dan dalam masa yang sama Azam Azmi pandai. Bila dia nampak dia berdekatan ataupun berhampiran dengan Engku. Dia membuat satu larian untuk attract the defense. Untuk fokus kepada beliau. Jadi Azam dia berjaya attract the defense. dan memberi ruang kepada Engku untuk masuk lebih sikit. Dan ada ruang yang banyak di hadapan beliau untuk melakukan percubaan dan hasilnya Engku dengan confident berjaya untuk melakukan satu percubaan dari luar kotak penalti untuk menjaringkan gol kemenangan bagi pasukan Terengganu. So perkara tu efektiflah bila Azam bermain di bahagian kanan, dia ofensif, dia banyak memberi support kepada bahagian serangan, dia adalah seorang player yang sangat bagus untuk pasukan Terengganu di bahagian kanan dan saya mengharapkan JDT tak call out dia baliklah sebab JDT dah panggil Syamil, uh, lepas tu dah bawa malik balik balik uh, Stuart Wilkin dari Sabah dan Syamil dari KL City ke uh, JDT balik. Dan saya harapkan Azam akan kekal di Terengganu untuk develop dan juga untuk dapatkan game time yang lebih banyak sepanjang beliau beraksi bersama dengan Terengganu. Itu untuk Azam. Dan untuk Alif Zakaria, there is a different... Uh, perspektif dan juga gameplay yang diterapkan yang mana Alif Zakaria di bahagian kiri dia sebenarnya banyak inverted masuk ke hard space tapi dia punya coverage masuk ke hard space uh, di bahagian kiri bukan di kawasan Terengganu sendiri sebaliknya Alif Zakaria dia banyak untuk berada di posisi tinggi di kawasan lawan lah so utamanya di kawasan middle third ataupun di kawasan uh, pihak lawan yang mana di kawasan hard space kiri tersebut beliau ditugaskan untuk menjadi orang yang overload ataupun masuk ke tengah inverted lah untuk menjadi support so dia akan memberi ruang kepada winger untuk lebih kepada situasi 1v1 ataupun lebih kepada support untuk mereka change side so that's how Ali Zakaria diguna pakai dan benda tu proaktif sebab pasukan Terengganu memang untuk game ni banyak bermain secara compact dan juga banyak memfokuskan untuk overload di kawasan tengah ataupun di kawasan midfield area so kita boleh nampaklah Terengganu banyak fokus di bahagian tengah berbanding untuk penetrate di kawasan flank ataupun wide area. So benda tu bagus. Jadi kegunaan antara dua fullback pasukan Terengganu kanan dan kiri Azam dan juga Alif memberikan satu uh, benefit kepada pasukan untuk create bagaimana mereka nak menyerang dan mereka ada support yang cukup baik dan stable di bahagian kanan dan kiri bila kedua-dua player ni boleh naik dan memberi support ke bahagian serangan dengan efektif dan dalam masa yang sama uh, Alif mungkin dia boleh fit sikit daripada segi dia punya defensive duty sebab dia banyak ruang dekat bahagian kanan ataupun bahagian kanan Brunei ataupun bahagian kiri uh, pasukan Terengganu agak sedikit terexpose lah pada peluang semalam jadi itu yang pertama yang saya boleh katakan yang kedua kalau kita tengok di bahagian tengah Staff mereka meletakkan Saiful Jamaluddin Ehsan dan juga Kareka serta Nkunu Syakir, jadi nampak ada 4 midfield dekat situ ya <laughs> tetapi sebenarnya dari segi pecaturan, Saiful Jamaluddin dia tak akan join the attack ataupun dia tak akan naik tinggi, dia akan stay at the back untuk bentuk battery bersama dengan Safwan Mazlan dan juga Diogo Landis dan benda ni memberikan kelebihan kepada Kareka, sebenarnya untuk game ni, Kareka is a bit freedom in the middle third, kalau kita tengok sebelum ni Kareka striker tak ada striker dia more on number 9 yang fast nine yang banyak untuk bergerak di kawasan nombor 9 ataupun sebagai penyerang lah tapi untuk game ni dia banyak bergandingan dengan Ehson yang mana boleh saya katakan combination play antara kedua-dua player ni memang belum serasi lagi lah so the chemistry masih lagi belum dibina dengan begitu baik tapi untuk game pertama mereka bermain sekali saya boleh katakan freedom yang diberikan kepada Kareka is a very good sebab apa? sebab Kareka boleh buat something di bahagian tengah dan dalam masa yang sama kita boleh nampak juga Edson dengan Kareka boleh buat something dan Edson ni dia antara player yang pakai nombor 10 mungkin ramai akan beranggapan dia akan menggantikan Nurilo dan gameplay lebih kurang sama lah tetapi apa yang saya nampak untuk game pertama Edson masih lagi struggle untuk bermain secara team tetapi the quality is there dia ada quality yang mana untuk Edson ni dia boleh buat game dan dia boleh melakukan percubaan jarak jauh dengan tenang lah tetapi uh, satu placing yang dia buat tu sahaja yang berbahaya yang boleh dikatakan tak terlalu uh, efektif sangat tetapi saya faham mereka masih lagi dalam fasa untuk mencari keserasian jadi dekat midfield tu uh, pujian sebenarnya boleh diberi kepada Engku Nur Syakir untuk game ni uh, Engku is a different daripada game-game yang lepas yang mana untuk game ni memang uh, Engku dia lebih proaktif dan lebih beneficial to the team dengan gerakan-gerakan off ball movement with ball uh, dengan bola dan pergerakan-gerakan dia di final take is very efektif dan semalam dia berjaya menjadi dengan satu gol itu telah menunjukkan yang Engku agak proaktif di kawasan penalty third dan juga di zone 14. So Engku is a very good player lah pada perlawanan semalam. Dan untuk uh, front three mereka gunakan dan juga mereka guna Ahyar Rashid di kanan dan kiri Boleh saya katakan Ahyar Rashid agak good solid uh, performance untuk game ni Tapi uh, mungkin kalau betul-betul nak utilize the potential of Ahyar Kita boleh create many 1v1 situation dan more to direct play dengan Ahyar And daripada dia inverted dia agak tak apa-apa untuk bermain di kawasan yang lebih compact dan lebih narrow Kalau dia main wide area saya rasa is a makanan untuk dia lah dan untuk ah uh, import baru di bahagian kanan tersebut boleh dikatakan masih lagi mencari mencari uh, keserasian untuk bahagian kanan sebab semalam dia kadang-kadang dia tukar kanan kadang-kadang dia tukar kiri so dia masih lagi mencari rentaklah untuk menyesuaikan diri bermain di Liga Malaysia. So overall saya boleh katakan kalau Terengganu ada coach baru saya mengharapkan mereka berjaya utilize penggunaan dan juga potential setiap player yang Terengganu ada untuk sampai ke maksimum sebab pemain-pemain Terengganu memang sangat berkualiti dan masih lagi muda. Dan semalam kemasukan Hakimi pun nampaknya memberi satu impak yang positif kepada bahagian serangan. Cumanya bagaimana mereka nak letakkan fixed position ataupun apa sebenarnya role yang bakal dimainkan, peranan yang bakal dimainkan oleh Hakimi akan menjadi persoalan yang besar. Bagaimana mereka nak keluarkan the real potential dari Hakimi tersebut untuk bantu bahagian serangan lebih tajam dan lebih bahaya. Jadi itu untuk Terengganu. Untuk Brunei macam saya cakap Uh, Brunei ni pemain nombor 30 dia. Kalau awak tengok pemain nombor 30 dia, import. And so bagi saya, import pemain Brunei nombor 30 tu, uh, nama saya, saya tak, saya tak berapa nak, saya tak berapa nak ingat nama dia. Nama pemain import uh, Brunei nombor 30. Tak silap saya, Christian Irobiso bagi saya dia bukanlah seorang player yang boleh capai tahap quality of Super League dia masih lagi mencari rentak untuk dapatkan kesesuaian tapi saya rasa ada lagi player-player yang lebih bersesuaian untuk bermain di posisi tersebut menggantikan beliau jadi uh, gameplay Brunei semalam still lagi the same method mereka cuba bermain dengan direct mereka cuba main dengan hantaran-hantaran jauh ke depan tapi boleh dikatakan this game mereka agak sukar sebab defending line pasukan terang Terengganu is very solid dan uh, kalau nak main direct dengan Terengganu is a big mistake lah sebab Terengganu ni antara team yang defending wise dia bagus dia berdisiplin so susah untuk Brunei bermain dengan uh, satu hantaran-hantaran jauh ataupun direct play so perkara tersebut memang tak akan menjadi even ada beberapa pergerakan yang mereka berjaya dapatkan contohnya daripada kesilapan defend yang mana Miguel Oliveira berjaya untuk uh, masuk dalam kotak penalti tapi disebabkan kecemerlangan Rahadi dia menafikan percubaan tersebut dan mereka juga dapat percubaan daripada Jordan Murray tapi tandukkan dia direct kepada Rahadi. So mostly pergerakan daripada Brunei ni uh, boleh dikatakan senang dibaca, senang dipatahkan. So mereka kena improve lagi build up play mereka, combination play mereka untuk jadi satu team yang lebih berbahaya in term of attacking style. Kalau tak mereka akan sedikit struggle lawan dengan top-top team dalam Liga Super. Sebab sebelum ni mereka dah catat 4 win streak, tapi bila jumpa dengan Selangor, bila jumpa dengan Terengganu, mereka struggle lah baru dapat tahu. The real quality of Super League. Itu yang mereka kena fix lah. Saya marahkan Brunei boleh buat benda tersebut sebab quality player yang mereka ada is a very good prospect. Contohnya mereka ada Jordan Murray, ada Hakimi Yazid, mereka ada Miguel Oliveira dan dalam masa yang sama saya rasa game ni sebab Paul Brunei tak apa menjadi sebab tak ada Ramadan Sananta yang, yang diturunkan. So benda tu memberi satu uh, igawan sikit lah untuk barisan hadapan untuk bergerak dengan lebih efisien. Jadi itu je lah ulasan saya, saya. Assalamualaikum.